Toilet. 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 Kalau cikgu tanya nak go kat toilet. Is this rock rock? Is this najis? Is this suka? Is this najis? Is this najis? Yes. Pandai dah aku tadi? Yes. Lah ni pandai dah lagi lah ni? Yes. Di sekolah ada kaji. Amar kena belajar lah. Hmm. Belajar pecah seluar. Pakai seluar balik. Belajar masuk ke baju dalam seluar.